Bukannya pakai baju raya. Banyaknya coklat nak buat apa ni? Syah tak sabar nak raya, Ma. Ma tahu tak? Favorite ha, kek batik. Syah nak buat kek batik. Mama mesti pandai. Mama ajar Syah lah. Mama tak pandai. Kalau minta petai kikis 10 minit, siap. Yang ini, sorry, Mama tak pandai. Mama tengok je. Ayah Syah buat. Ah, kejap. Paling sayang ni. Masukkan whipping cream dalam microwave. Senang je nak buat kek batik ni. Kacau-kacau, siap. Tengok je dah tahu sedap. Belum makan lagi. Lepas ni kita letak coklat Cadbury Dairy Milk Chunk atas kek ni. Silap-silap ni habis dulu, Mak. Resepi ni super easy, senang gila. Yang penting kena ada ni. Lepas tu korang boleh share dengan family and jiran-jiran korang. Mesti meriah punya. Walah.